Jangan lupa subscribe. Jerapah. Yang mana makanan jerapah? Singa. Yang mana makanan singa? Kambing. Yang mana makanan kambing? Rusa. Yang mana makanan rusa? Ayam. Yang mana makanan ayam? Harimau. Yang mana makanan harimau?
Beruang. Yang mana makanan beruang? Kelinci. Yang mana makanan kelinci? Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe.